Simon. Hai. Hai. Nak juga. Dah habis dah, tak ada. Lah. Janganlah merajuk. Hari-hari bagi benda ni. Bagilah Mexican ke apa-apa. Eh, awak esok saya cuti. Cuti? Awak esok awak ikut saya? Kita jalan-jalan tengok wayang. Tak boleh lah awak. Esok saya nak... Ni mesti awak nak buat kerja tu lagi kan? Awak, awak tahu tak apa yang awak buat ni salah? Saya terpaksa awak. Kalau seakan-akan harapkan gaji saya kerja ni, berapalah sangat gaji saya? Niat saya cuma... Awak, niat tak mengalahkan cara. Saya tak nak apa-apa jadi kat awak. Mesti awak sayang saya kan? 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 Saya bukannya apa awak. Saya cuma dah banyak hutang budi. Kalau saya jadi kaya nanti. Boleh kaya ke orang tu? Ingat saya tak boleh kaya ke? Ha? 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 Dah lah tu. Ha? Awak dah.
Thank you.
besok atau kan nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya, hambamu yang selalu bertahan.